Terima kasih tuan pengurusi majlis. Salam sejahtera, salam perpaduan dan salam sehat buat semua. Yang berhormat, yang, yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli, Amat uh, Menteri Kesihatan Malaysia. Yang berbahagia, Tan Sri Datuk Seri Dr. Muhammad Razi bin Abu Hassan, Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia. Yang berusaha, Datuk Dr. L. Sivanesan, Presiden Persatuan Perubatan Malaysia. Para hadirin jemputan, rakan-rakan pengamal perubatan, wakil-wakil industri, tuan-tuan uh, dan perempuan yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin merangkakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada, yang ilahi, eh, kepada ilahi kita dapat berhimpun pada hari ini untuk membincangkan satu agenda yang amat penting dan relevan tentang situasi semasa kita. Kini apabila kita beralih ke fasa-fasa pasca fasa -fasa akademik, persoalan besar timbul. Adakah teleperobatan itu satu penyelesaian masa sementara ketika krisis atau adakah teleperobatan itu benar-benar masa depan penjagaan pesakit? Untuk menjawab ini, kita perlu bersikap realistik dan seimbang. Hari ini saya ingin membentangkan pandangan saya dengan menggariskan tiga manfaat utama teleperubatan dan seterusnya tiga cabaran utama yang wajib kita tangani. Uh, hadirin sekalian, tidak dapat dinafikan bahawa teleperubatan membawa anjakan paradigma yang amat positif. Manfaat utama, manfaat pertama yang paling jelas adalah keboleh uh, keboleh aksesan tanpa sepadan. Teleperubatan meruntuhkan tombok geografi. Seorang pesakit di dalam kawas di kawasan pedalaman Sarawak atau di Pulau Terpercaya di Sabah kini berpeluang mendapat konsultasi daripada doktor pakar di Kuala Lumpur tanpa perlu menempuh perjalanan yang sukar dan juga memakan kos. Tele perubatan adalah manifestasi pendemokrasian akses kesihatan. Manfaat kedua ialah kecekapan sistem dan pengurangan kos. Kita semua sedia maklum akan isu kesesakan di klinik dan hospital. Melalui teleperubatan, konsultasi susulan untuk kes-kes yang stabil dan untuk saringan awal ataupun kes-kes ringan boleh dijalankan secara maya. Ini mengurangkan masa menunggu dan mengoptimalkan sumber hospital untuk kes-kes yang lebih kritikal dan menjimatkan kos logistik bagi pesakit. Manfaat ketiga ialah pemerkasaan pesakit dan pemantauan penyakit kronik yang lebih baik. Untuk penyakit yang tidak berjangkit seperti diabetes ataupun hipotensi, teleperubatan boleh membolehkan pemantauan berterusan dengan peranti boleh pakai seperti perentak jantung digital data kesihatan boleh dipantau oleh pihak perubatan dari jauh pesakit tidak lagi menjadi menerima, penerima pasif sebaliknya menjadi rakan kongsi aktif dalam pengurusan kesihatan mereka sendiri namun begitu tuan-tuan dan puan-puan dalam kegairahan kita mengalu-alukan teknologi kita tidak boleh memandang enteng akan kekangan-kekangan yang wujud kita harus bersikap telus mengenai cabaran atau kontra yang perlu diatasi cabaran pertama adalah jurang digital dan juga literasi teknologi Teknologi hanya bermanfaat, bermanfaat jika ia boleh diakses dan digunakan. Apa akan jadi kepada golongan warga emas yang tidak pandai menggunakan telefon pintar ataupun bagaimana pula uh, dengan mereka yang berada di kawasan tanpa liputan internet yang stabil? Jika tidak ditangani, perubatan berisiko melebarkan lagi jurang kesaksamaan kesihatan sedia ada. Cabaran kedua ialah aspek penundangan perubatan dan keselamatan data. Apabila rekod perubatan menjadi digital dan dihantar melalui rangkaian, data pesakit terdedah kepada ancaman cyber Akta perlindungan data peribadi mesti dipatuhi dengan tegas. Selain konsultasi video, raka kerja perundangan dan liberty perubatan bagi teleperubatan perubatan perlu jelas kukuh dan setiasa dikemas kini. Cabaran ketiga dan mungkin yang paling penting bagi kami sebagai pengamal perubatan ialah keterbatasan diagnosis tanpa setuan fizikal. Penjagaan kesihatan bukan sekadar data dan image, ia juga melibatkan setuhan manusia. Seorang doktor yang berpengalaman seringkali bergantung kepada pemeriksaan fizikal dan seperti uh, merasa iaitu palpasi, mendengar auskultasi uh, untuk menge mengesan tanda-tanda penyakit. Banyak diagnosis penting mungkin yang akan terlepas uh, jika kita terlalu bergantung kepada skrin. Tuntasnya, teler perubatan uh, adalah satu evolusi hibrid yang menuntut kebiasaan kita yang menyeimbangkan antara kecanggihan teknologi dan sentuhan insani. Dan besar harapan saya agar wacana ini mencetuskan kolaborasi dasar yang inklusif demi manfaat sejagat. Sekalung tanya saya ucapkan kepada pihak penganjur atas inisiatif bermakna ini dan sebagai penutup bicara saya menyusun uh, 10 jari memohon kemaafan atas segala kekurangan diri sekian wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 410